Sebuah peradaban sebenar yang aku pelajari di Malaysia, sebuah video yang direkam di sebuah lapangan terbang di Malaysia telah mencetuskan sensasi di seluruh media sosial dunia. Video itu merakamkan seorang lelaki Italia yang mengakhiri perjalanannya di Asia, dengan berlinangan air mata menceritakan pengakuan mengejutkannya. Saya sangkakan Asia ini neraka, tetapi Malaysia adalah surga. Namanya Marco Rossi, seorang lelaki Italia berusia 30 tahun. Ini adalah kali pertama dalam hidupnya dia menjejakkan kaki di Asia. Dia menceritakan pengalaman pahit yang dialaminya di sebuah negara jiran dan kebenaran menakjubkan yang disaksikannya di Malaysia. Mengapakah terdapat perbedaan yang begitu ketara antara dua negara di benua yang sama? Apakah perbedaan luar biasa yang dialami oleh Marco? Mari kita selami sebab di sebalik air matanya dan kebenaran tentang Malaysia yang menggegarkan dunia. Marco Rossi adalah seorang yang tipikal berpemikiran Eurosentrik. Berasal dari Milan, Italia, dalam pandangan dunianya, Eropa adalah puncak peradaban, manakala Asia hanyalah sebuah entiti yang lebih rendah tarafnya. Asia hanyalah sekumpulan pasaran baru muncul, begitulah pikirnya. Benar, pertumbuhan ekonomi beberapa negara Asia dalam beberapa tahun kebelakangan ini sangat mengagumkan, dengan KDNK yang tinggi dan pembangunan infrastruktur yang pesat. Namun bagi Marco itu hanyalah simbol orang kaya baru. Mereka mungkin pikir uang boleh membeli segalanya, tetapi budaya dan peradaban sejati adalah perkara yang sama sekali berbeda. Marco, yang mempunyai sedikit pengetahuan tentang budaya timur sejak kecil, juga menyimpan perasaan yang rumit terhadap Malaysia. Walaupun dia pernah mendengar tentang makanan yang lazat dan rakyatnya yang ramah, dia memandang rendah Malaysia modern. Saya pernah dengar ia sebuah negara yang indah, tetapi sekarang mungkin ia hanya sinonim dengan pasar malam dan makanan jalanan. Berbanding dengan sejarah Eropa, Asia ini seperti seorang kanak-kanak. Apabila teman wanitanya, Francesca, menghadiahkannya sebuah perjalanan ke Asia sebagai hadiah ulang tahunnya yang ke-30, hatinya sebenarnya tidak rela. Tempat pelancongan di negara membangun tidak akan dapat menandingi kehebatan Eropa, katanya kepada rakan-rakannya sebelum berlepas. Negara-negara di Asia Tenggara, kebanyakannya sama sahaja. Pasti sesak, bising, dan perkhidmatannya sambil lewah. Secara statistik, pandangan Marco seolah-olah ada benarnya. Dalam ranking kepuasan pelancong, Italia berada di kedudukan kelima dunia, manakala banyak negara Asia lain berada jauh di bawah. Lihat, data ini membuktikan segalanya, kata Marco dengan penuh keyakinan. Dalam perbandingan antara bangsa untuk perkhidmatan lapangan terbang Fiumicino di Rome adalah antara yang terbaik di Eropa. Lapangan terbang di Asia pasti kelam kabut. Ketika itu, Marco langsung tidak menyangka bahwa stereotipnya ini akan hancur berkecai dalam perjalanan ini. Malam sebelum berlepas, Marco berkata kepada Francesca, mungkin ia akan menjadi pengalaman budaya yang menarik, tetapi pada akhirnya, rumah adalah tempat yang terbaik. Keesokan paginya, Marco berangkat ke lapangan terbang Milan dengan hati yang ringan, bagasinya dipenuhi dengan kebanggaan dan keunggulan Italia. Marco tidak tahu bahwa realiti yang bakal dihadapinya akan mengubah pandangan hidupnya secara asas. Bahagian 1. Mimpi ngeri di negara jiran. Saat dia menjejakkan kaki di lapangan terbang antara bangsa di sebuah negara jiran, riak wajah Marco berubah. Selepas penerbangan selama 14 jam yang meletihkan, tubuhnya diuji lagi. Lapangan terbang itu memang besar, tetapi saiznya yang besar itu menyebabkan kekecohan. Maaf, di manakah pemeriksaan imigresen? Marco bertanya dalam bahasa Inggris kepada seorang kaki tangan. Tanpa disangka, kaki tangan itu, dengan wajah yang jengkel, menggumam sesuatu dalam bahasa tempatan, melambai tangannya dan berlalu pergi. Hei, tunggu sekejap. Marco tergesa-gesa mengejarnya, tetapi kaki tangan itu tidak menoleh sedikit pun. Layanan yang begitu biadab sukar dibayangkan di Eropa. Akhirnya, setelah bersusah payah mencari kaunter pemeriksaan imigresen, Marco terkejut melihat pemandangan di hadapannya. Bukan saja barisan yang panjang, malah tiada siapa yang beratur dengan betul. Ratusan penumpang menolak dan merempuh antara satu sama lain. Apa yang sedang berlaku ini? Marco keliru. Di Eropa, tidak kira betapa sesaknya, disiplin tetap dijaga. Tetapi di sini, penumpang tempatan menjerit-jerit dan memotong barisan seolah-olah itu adalah perkara biasa. Apabila Marco coba beratur, sebuah keluarga dari belakang dengan selamba memotong di hadapannya. Maaf, saya yang beratur dulu, kata Marco dengan sopan dalam bahasa Inggris. Tetapi keluarga itu menjawab dalam bahasa tempatan dan langsung tidak mengendahkannya. Akhirnya, anak mereka menendang bagasi Marco. Luar biasa, bisik Marco dalam hati. 3 jam kemudian, selepas akhirnya melepasi imigresen, Marco berjalan ke tandas dengan tubuh yang letih. Pemandangan di sana,
Lebih mengejutkannya, seorang lelaki sedang merokok di dalam tandas. Ini lapangan terbang, sepatutnya dilarang merokok, Marco menegur. Lelaki itu menjegilkan mata ke arahnya dan memakinya dalam bahasa tempatan. Terkejut dengan sikapnya, Marco segera meninggalkan tandas. Pengalaman yang lebih memalukan menantinya di perhentian taksi. Ketika Marco sedang beratur, sebuah taksi tiba. Namun, sebuah keluarga tempatan muncul dari tepi, menolak Marco ke tepi dan terus masuk ke dalam taksi. "Saya yang tunggu dulu." Marco membantah, tetapi pemandu taksi itu hanya ketawa bersama keluarga tersebut, langsung tidak mempedulikannya. "Inikah realiti Asia?" Marco tergamam. Kekecewaan yang mendalam mula menyelubungi hatinya. Malaysia pun pasti sama saja, pikir Marco dengan putus asa. Seminggu di negara itu adalah mimpi ngeri bagi Marco. Sama ada di ibu kota atau bandar-bandar lain, keadaannya tidak berubah. Pesanannya di restoran tidak diendahkan, kunci bilik hotelnya rosak dan hanya dijanjikan untuk dibaiki esok, dia ditipu di tempat-tempat pelancongan, dan pertanyaannya tentang arah jalan hanya dibalas dengan sikap acuh tak acuh. Cukuplah, Marco sudah muak. Dia mau membatalkan perjalanan ke Malaysia dan pulang ke Italia. Namun, tiket penerbangan ke Malaysia sudah ditempah. Memandangkan kos pembatalan adalah lebih jimat untuk meneruskan perjalanan mengikut rancangan. Malaysia pun lebih kurang sama saja, Marco sudah pasrah. Bahagian 2, kejutan di Kuala Lumpur. Ketika menaiki penerbangan ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA, sikap kaki tangan lapangan terbang di negara jiran itu tetap teruk. Kaki tangan yang memeriksa pas masuknya melemparkan paspor Marco kembali kepadanya dan berkata dengan dingin, "Seterusnya." Di dalam pesawat, penumpang tempatan berbual dengan kuat selama 2 jam, membuatkan kepala Marco pening. Ini yang terakhir. "Selepas perjalanan ke Malaysia tamat, aku tidak akan datang ke Asia lagi," Marco bersumpah dalam hatinya. Namun, sebaik sahaja dia melangkah keluar dari pesawat di KLIA, Marco merasakan sesuatu yang berbeza. Udaranya berbeza. Lapangan terbang di negara jiran sentiasa terasa berat dan menyesakan, tetapi udara di KLIA segar dan selesai. "Adakah ini hanya perasaan aku?" Marco tertanya-tanya. Dalam perjalanan ke pemeriksaan imigresen, sesuatu yang lebih mengejutkan berlaku. Papan tanda bukan sahaja dalam bahasa Melayu dan Inggris, tetapi juga dalam bahasa Mandarin, Tamil, Jepun, dan Korea. Malah, terdapat papan tanda dalam bahasa Itali. Tak mungkin, Marco tidak percaya dengan matanya sendiri. Di negara jiran, banyak papan tanda dalam bahasa Inggris pun tidak betul. Tetapi di Malaysia, bahasa ibundanya sendiri diambil kira. Mungkin ini hanya karena ia KLIA, sebuah lapangan terbang antara bangsa. Marco coba meyakinkan dirinya. Namun, kejutan yang lebih besar menantinya di pintu pemeriksaan imigresen. Di negara jiran, hanya ada beberapa kaunter dengan pegawai yang dingin. Tetapi di Malaysia, terdapat berbelas-belas kaki tangan yang bertugas, masing-masing dengan senyuman mesra mengalu-alukan pelancong. "Selamat datang ke Malaysia, boleh saya bantu Encik nak beratur di barisan mana?" Seorang kaki tangan bernama Encik Rizal menyapanya dalam bahasa Inggris yang fasih. Senyumannya bukan dibuat-buat, tetapi benar-benar menunjukkan rasa alu-aluan yang tulus. Barisan untuk warga asing di sebelah mana?" Marco menjawab sedikit bingung. Encik Rizal dengan sopan membimbing Marco ke penghujung barisan. "Jika ada sebarang masalah, jangan teragak-agak untuk bertanya." Sambil beratur, dia melihat sepasang pelancong dari Spanyol menghadapi masalah. Mereka nampaknya tidak boleh berbahasa Inggris. Jika ini berlaku di negara jiran, mereka pasti akan diabaikan. Tetapi tidak di Malaysia. Encik Rizal menghubungi seorang rakan sekerja melalui walkie-talkie, dan Cik Lim yang fasih berbahasa Spanyol segera datang membantu. "Ada apa-apa yang boleh saya bantu?" Mendengar bahasa Spanyol yang fasih, pasangan itu kelihatan lega. Marco yang menyaksikan adegan itu amat terkejut. Ada kaki tangan yang boleh bertutur dalam bahasa Spanyol, malah di lapangan terbang Italia, sukar untuk mencari kaki tangan yang boleh menguasai begitu banyak bahasa. Tetapi di Malaysia, ia seolah-olah satu standar. Yang lebih mengejutkannya ialah kepantasan proses itu. Pemeriksaan imigresen yang mengambil masa 3 jam di negara jiran, hanya mengambil masa 20 menit di Malaysia. Cekap tetapi mesra pada setiap orang. Ini adalah kali pertama retakan besar muncul pada stereotype Marco. Bahagian 3. Hati yang mula berubah. Menaiki KLIA Express ke pusat bandar, hati Marco masih bercampur baur. Kereta api itu tiba tepat pada masanya dan gerabaknya sangat bersih. Di dalam kereta api, Marco memerhatikan orang Malaysia di sekelilingnya. Dia teringat betapa bisingnya keadaan di dalam pengangkutan awam di negara jiran. Namun di dalam kereta api Malaysia, suasana begitu tenang.
Orang yang bercakap di telepon merendahkan suara mereka. Tiba di KL Sentral, Marco terpegun dengan lautan manusia. Kepadatan penduduknya setanding dengan bandar-bandar besar di negara jiran. Kan betul, memang sesak, pikirnya. Namun, realitinya berbeza. Walaupun sesak, tidak ada tolak-menolak. Di eskalator, semua orang secara otomatik berdiri di sebelah kiri, memberi laluan kepada mereka yang ingin berjalan di sebelah kanan. Di pintu tiket, orang ramai beratur dengan teratur. Apa yang berlaku ini? Marco keliru. Di negara jiran, semakin ramai orang, semakin huru-hara. Tetapi di Malaysia, walaupun ramai, ketenteraman tetap terpelihara. Dalam perjalanan ke hotel, Marco sesat. Ketika dia sedang melihat peta, seorang lelaki Malaysia yang lebih tua menegurnya. "Hello sir, need help. Where are you going?" Lelaki itu coba membantunya dengan bahasa Inggris yang pelat, tetapi dia berusaha bersungguh-sungguh untuk menerangkan jalan ke hotel. Akhirnya, dia menggunakan aplikasi penterjemah di telepon pintarnya untuk memberikan arah yang terperinci. Di negara jiran, pertanyaannya sering diabaikan, tetapi di sini orang sanggup bersusah payah untuk orang asing yang tidak dikenali. Ini mungkin kebetulan sahaja, Marco berdegil. Ketika mendaftar masuk ke hotel, layanan kaki tangan kaunter hadapan juga sempurna. Bahasa Inggris yang fasih, penjelasan yang teliti, dan senyuman yang ikhlas. Jauh berbeza dengan hotel di negara jiran. Keesokan paginya di restoran hotel, pandangan Marco sekali lagi goyah. Seorang pelayan, setelah mengetahui Marco dari Itali, menyapanya dalam bahasa Itali, "Buongiorno." Kemudian dia menyambung perbualan dalam bahasa Inggris yang fasih, "Oh, Anda dari Itali. Saya pernah ke Rom, bandar yang sangat hebat." Marco mula goyah. Di negara jiran, dia dilayan dengan diskriminasi karena dia orang asing. Tetapi di Malaysia, dia disambut baik karena dia orang asing. Hati aku masih belum boleh menerimanya. Untuk memahami Malaysia yang sebenar, aku perlukan lebih banyak masa, pikirnya. Kebanggaannya terhadap tanah airnya, dan prasangkanya terhadap Asia menghalangnya daripada menerima realiti di hadapannya. Bahagian 4. Budaya, budi bahasa, dan kejujuran. Ketika melawat Batu Caves, Marco tersentuh dengan kekayaan budaya tradisional Malaysia. Kuil purba ini memang indah, tetapi Eropah mempunyai bangunan yang lebih bersejarah, pikirnya. Namun, di perkarangan kuil, dia menyaksikan satu pemandangan yang menarik. Walaupun terdapat ramai pelancong asing, rakyat Malaysia tetap tenang dan khusyuk beribadah. Malah, ramai yang proaktif membantu pelancong asing yang kelihatan dalam kesusahan. "Nak saya tolong ambilkan gambar?" Seorang wanita tempatan bertanya kepada Marco. Pada waktu makan tengah hari, dia masuk ke sebuah kedai mamak yang terkenal. Di sana, Marco mengalami satu lagi kejutan. Menu itu mempunyai tulisan dalam bahasa Inggris, tetapi Marco sengaja menunjuk pada menu dalam bahasa Melayu. "Saya mau ini." Pelayan itu, walaupun sedikit keliru, segera berbincang dengan rakan-rakannya. Pemilik kedai itu sendiri keluar dari dapur, membawa sekeping roti canai dan sekeping murtabak. "This one roti canai, this one murtabak. Different." Dia menjelaskan dengan teliti dalam bahasa Inggris yang ringkas. Yang lebih mengejutkan, pemilik itu perasan pesanan Marco mungkin terlalu banyak dan menasihatinya. "Satu orang makan mungkin banyak sangat, Bang." Sikap yang mengutamakan pelanggan berbanding keuntungan ini sangat menyentuh hati Marco. Keesokan harinya, Marco melawat sebuah kedai elektronik besar di Plaza Loyat. Di sana, dia menyaksikan sendiri kehebatan produk teknologi Malaysia. Tetapi yang paling mengejutkannya ialah pengetahuan profesional juru jual. "Tolong beritahu saya perbezaan antara produk ini dengan produk Eropah," tanya Marco. Juru jual itu segera memberikan perbandingan yang terperinci. Selain itu, apabila mengetahui Marco dari Itali, dia dengan ramah mengingatkannya, voltan di Itali 230 volt, di sini 240. Encik perlukan penyesuai palam jenis G. Mereka bukan sekadar menjual, tetapi benar-benar memikirkan kepuasan pelanggan. Pada waktu petang, ketika berjalan-jalan di Taman KLCC, satu insiden kecil berlaku. Seorang pelajar Malaysia ternampak dompet seorang pelancong asing yang terjatuh. Jika di negara jiran, ia pasti sudah diambil. Tetapi pelajar itu tanpa teragak-agak menyerahkan dompet itu kepada pengawal keselamatan taman. Marco menyaksikan keseluruhan proses itu. Kenapa dia tidak ambil sahaja uang itu? Marco hairan. Di Itali, ada orang yang akan memulangkan dompet, tetapi tidak ramai. Di Malaysia, ia seolah-olah perkara biasa. Orang di sini memilih moral berbanding keuntungan dan keprihatinan berbanding kecekapan. Nilai-nilai rakyat Malaysia ini sedikit demi sedikit menyentuh hati Marco. Bahagian 5. Titik perubahan di Melaka.
Pada malam terakhirnya di Melaka, Marco mengalami pengalaman yang mengubah hidupnya. Selepas makan malam di sebuah restoran di Jonker Street, hujan renyai mula turun. Marco tidak membawa payung. Ketika dia sedang tercari-cari taksi, satu suara datang dari belakang. "Encik, nanti basah." Dia menoleh dan melihat seorang lelaki Malaysia berusia dalam lingkungan 60-an. Lelaki itu tanpa teragak-agak menghulurkan payungnya kepada Marco. "Tapi, nanti Pak Cik basah," kata Marco. "Tak apa, saya orang sini, sudah biasa dengan hujan," jawab lelaki itu sambil tersenyum mesra. "Lagipun, encik tetamu penting kami." Kata-kata itu amat menusuk kalbu Marco. Memanggil orang asing yang tidak dikenali sebagai tetamu penting. Dari manakah datangnya kelembutan ini? "Terima kasih." "Tapi kenapa?" Marco bertanya. "Keliru." Lelaki itu mula bercerita dengan tenang. "Kami di sini ada budi bahasa. Ia adalah sikap semula jadi untuk mengambil berat tentang orang lain, meletakkan diri kita di tempat mereka dan memikirkan apa yang boleh kita lakukan untuk mereka, bukan untuk mengharapkan balasan." Lelaki itu menjelaskan perlahan-lahan. "Orang tua-tua kata, pertemuan kita ini ada jodohnya. Karena itulah kami mau menghargai saat ini." Marco amat terharu. Di negara jiran, dia didiskriminasi karena dia orang asing. Tetapi di Malaysia, dia dihargai karena dia orang asing. "Kenapa Pak Cik begitu baik dengan saya?" Marco bertanya dengan jujur. Lelaki itu berpikir sejenak dan menjawab, "Atuk saya pernah ajar, manusia tidak boleh hidup seorang diri, sebab itu kita mesti saling membantu. Bukan hanya sesama orang Malaysia, tetapi semua orang di dunia ini sebenarnya seperti satu keluarga." Pada saat itu, air mata berlinangan di mata Marco. Buat pertama kalinya, dia memahami akar kebaikan hati orang Malaysia yang telah dialaminya. Ia bukan sekadar layanan luaran, tetapi keprihatinan sejati yang berlandaskan kerohanian yang mendalam. "Saya silap," Marco mengaku dengan suara bergetar. "Saya memandang rendah Asia, dan saya langsung tidak memahami Malaysia." Lelaki itu tersenyum lembut, tidak mengapa. Semua orang pada mulanya tidak tahu banyak perkara. Yang penting adalah mempunyai hati yang mau belajar. Malam itu, kembali ke hotel, Marco menangis seorang diri. Rasa malu, terharu, dan kesyukuran yang mendalam meluap-luap di hatinya. Bahagian 6. Sumpah dan video yang tular. Keesokan paginya di stesen kereta api untuk menaiki ETS kembali ke Kuala Lumpur, Marco mengalami kejutan terakhir. Di platform, dia melihat kru pembersihan membersihkan gerabak kereta api. Dalam masa beberapa menit sahaja, mereka membersihkan lebih 300 tempat duduk dengan sempurna. Dan, selepas selesai, semua kru memberikan anggukan hormat kepada platform, bersedia menyambut penumpang. Orang-orang ini bekerja dengan penuh kebanggaan. Marco sangat terharu. Dia paham bahwa tidak kira apapun pekerjaannya, mengejar standar tertinggi adalah semangat orang Malaysia. Di dalam kereta api ETS, sambil memandang keluar jendela ke arah ladang kelapa sawit, Marco berpikir, selama ini aku pikir aku tahu segalanya, tetapi aku hanya menilai berdasarkan maklumat luaran dan prasangka. Ketika pergunungan hijau terbentang di hadapannya, Marco berikrar dalam hati. "Aku mesti memberitahu lebih ramai orang tentang pengalaman ini. Aku mau seluruh dunia tahu tentang kehebatan Malaysia." Setibanya di KLIA, Marco mengucapkan terima kasih kepada kaki tangan lapangan terbang. "Terima kasih banyak-banyak, masa yang saya luangkan di Malaysia telah mengubah hidup saya." Kaki tangan itu menjawab dengan gembira, "Sama-sama. Adalah menjadi satu penghormatan bagi kami untuk dapat membantu. Selamat datang lagi ke Malaysia." Sekembalinya ke Italia, Marco pertama sekali memberitahu Francesca, "Terima kasih kepada awak, hidup saya telah berubah. Hadiah ini adalah hadiah terbaik untuk saya." Mata Marco bersinar dengan keyakinan. "Selepas membandingkan pengalaman saya, barulah saya paham apa itu peradaban sebenar." Keesokan harinya, Marco mengumpulkan rakan-rakannya. "Kamu mungkin tidak akan percaya, tetapi Malaysia adalah sebuah negara yang hampir sempurna." Rakannya, "Luka, ketawa, mana mungkin? Setiap negara ada masalahnya." Tetapi Marco sangat serius. "Saya pun pikir begitu pada mulanya, tetapi selepas mengalaminya sendiri, barulah saya paham." Marco berkongsi contoh-contoh konkret, perkhidmatan sempurna di lapangan terbang, kebersihan dan ketentraman bandar, keprihatinan dan kejujuran rakyatnya, dan yang paling penting, kebaikan hati yang tidak mengharapkan balasan. Semua ini berakar umbi daripada budaya dan budi bahasa yang mendalam. Ia bukan sesuatu yang boleh ditiru secara luaran. Rakan-rakannya mula tertarik dengan penceritaan Marco yang penuh semangat. "Betulkah pengalaman awak sehebat itu?" "Benar sekali," jawab Marco dengan tegas. "Sebenarnya, saya ada rakam video." Marco mengeluarkan telepon pintarnya dan mula memainkan video yang dirakamnya di Malaysia.
Kaki tangan lapangan terbang yang prihatin, Pak Cik yang memayunginya, kru pembersihan ETS yang cekap, dan akhirnya, Marco sendiri yang berlinangan air mata menceritakan rasa terima kasihnya. Saya silap, Malaysia mengubah hidup saya. Saya mau menyampaikan pengalaman ini kepada lebih ramai orang. Rakan-rakannya yang menonton video itu amat terharu. Marco, kenapa awak tak muat naik video ini ke media sosial? Cadang luka. Seluruh dunia patut melihat ini. Malam itu, Marco memberanikan diri dan memuat naik video itu dengan tajuk, sebuah peradaban sebenar yang aku pelajari di Malaysia. Pada mulanya, dia pikir hanya keluarga dan rakan-rakan akan menontonnya. Tetapi keesokan paginya, jumlah tontonan telah melebihi 10.000 kali. Ruang komen dibanjiri dengan message penghargaan dari seluruh dunia. Saya pun mau pergi ke Malaysia. Pengalaman Encik Marco sangat menyentuh hati saya. Sebagai rakyat Malaysia, saya berasa bangga. Seminggu kemudian, jumlah tontonan video itu melepasi 1 juta. Jemputan temu, bual dari stasiun TV dan media datang mencurah-curah. Inilah yang ingin saya sampaikan, kata Marco dengan puas. Bukan perbandingan luaran, tetapi perbezaan nilai yang hakiki. Terlalu banyak yang boleh kita pelajari dari Malaysia. Setengah tahun kemudian, Marco melawat Malaysia sekali lagi, kali ini bersama Francesca. Di Kelia, dia secara kebetulan bertemu semula dengan Encik Rizal. Selamat kembali, Encik Rizal tersenyum gembira. Kata-kata Anda pada hari itu mengubah hidup saya, kata Marco sambil menunduk hormat. Kali ini, saya mau menyampaikan keindahan Malaysia kepada orang yang saya sayangi juga. Selepas itu, Marco mulai terlibat dalam aktiviti pertukaran budaya yang menghubungkan Malaysia dan Italia. Videonya sehingga hari ini terus digemari oleh orang di seluruh dunia. Pemahaman antara bangsa yang sejati bermula dengan membuang prasangka dan coba memahami orang lain. Itulah pelajaran terpenting yang dipelajari Marco di Malaysia.